Wahai Muhammad Rasulullah, aku diperintahkan oleh Allah menunggu izin daripada engkau untuk mengangkat dua gunung ini dan dicampakkan kepada penduduk Taif yang melempari Nabi, yang mengusir Nabi, yang menghina kepada Nabi SAW. Kata beliau mengatakan, La Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri hidayah kepada kaum aku, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Diberikan bahagian rahmat oleh Nabi hatta kepada orang yang melempari, hatta tidak beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku berharap daripada sulbi-sulbi mereka yang adanya keturunan yang akan membela kepada agama ini, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesemuanya ini bila mana menjadi pegangan dalam hidup kita, akan nampak keindahan Islam melalui perhubungan antara manusia, baik orang Islam dengan orang bukan Islam, melalui rahmat yang sesuai dengan syarak yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Ketiadaan kasih sayang yang menjadi taras perhubungan akan digantikan dengan lawan daripada kasih sayang, yaitu al-baghdha, yaitu kebencian, dan juga al-hasad atau kedengkian. Yang dua perkara ini merupakan penyakit yang amat dikhawatiri oleh baginda Rasulullah. Yang dua penyakit ini adalah penyakit common terjadi kepada setiap umat yang ada hatta sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sendiri yang mengingatkan kepada umatnya, katanya mengatakan kepada para sahabat yang hadir di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaikum daul umam, akan menimpa kepada kamu dabba. Dabba ini yang melata, yakni karena terlalu banyaknya maka akan kena kepada ramai daripada umat, seperti mana sebagaimana perkara ini pernah kena kepada umat sebelum kamu, akan menimpa kepada kamu secara merata. Penyakit yang menimpa kepada umat sebelum kamu, apa itu penyakit wahai Rasulullah? Kata Nabi, al-hasadu wal-baghdha, sifat hasad dengki dan sifat benci. Kedua-duanya ini fahumal haliqah, kata baginda Rasulullah. Dua penyakit ini umpama pencukur. La aqulu haliqatu sya'ri walakinnahu haliqatu din. Aku tidak mengatakan penyakit ini adalah umpama pencukur rambut, akan tetapi ini penyakit pencukur, umpama pencukur, yaitu pencukur kepada agama. Akan dihakis agama ini karena dengki dan hasad serta benci. Akan ditinggalkan, diketepikan agama ini karena hasad, dengki dan benci. Bukankah apa yang berlaku di zaman kita sekarang? Sesama umat Islam melepasi daripada batasan yang jelas ianya melanggar syarak, seperti pembunuhan, seperti hal-hal yang menodai kehormatan dan nyawa orang lain, dibunuh tanpa dengan sebab yang benar. Apa sebabnya? Hasad, dengki dan benci. Demikian yang berlaku kepada ramai daripada umat manusia dahulu dan umat manusia daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Diingatkan oleh baginda Rasulullah akan dua penyakit ini dengan dikedepankan oleh baginda Rasulullah bagaimana menerapkan konsep rahmatan lil alamin tadi, sesama manusia bahkan seluruh makhluk, agar supaya penyakit ini tidak masuk ke dalam hati manusia. Selagi rahmat itu tidak menjadi pegangan kepada umat Islam, maka akan terbuka pintu penyakit dua perkara itu yang akan masuk kepada hati umat Islam, sehingga yang akan berlaku adalah bukan kedamaian, bukan ketentraman, akan tetapi saling menghasad, saling mendengki, saling menjatuhkan, saling memburukkan, saling menghina, saling merendahkan, disebabkan ketiadaan rahmat dan bersemadinya di dalam daripada sifat kedengkian serta sifat kebencian. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada majlis yang penuh dengan barakah ini, membaca sirah Nabi Muhammad yang dijelaskan tentang sifat rahmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita ini dipenuhi dengan rahmat, mewarisi daripada rahmat yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dalam yang mengumpulkan kita di rumah Allah, mengabulkan kita dan menjadikan kita sebagai tetamu oleh Allah di rumah Allah untuk mendapat layanan rahmat daripada Allah, untuk mendapatkan layanan maghfirah daripada Allah,
untuk mendapatkan layanan hidayah dari Allah dan untuk mendapatkan layanan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan dalam keimanan dan diberikan kekuatan pada akal dan minda untuk mengambil iktibar daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dianugerahi oleh Allah untuk memahami konsep agama yang penuh dengan kesederhanaan di dalam akal fikiran, dalam ibadah, dalam kehidupan dan juga dalam pergaulan sesama manusia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita taufik dan Allah Subhanahu wa taala catat kita dalam golongan orang-orang yang akan dimasukkan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.